Pig. A. Apple. Gum. H. Hat. B. Bug. I. Igloo. Top. D. Dog. R. Rat. S. Sun. Jet. Octopus. W. Well. K. Kid. V. Van. M. Mug. L. Log. Nuts. F. Fan. Why? Yak. E. Egg. X. And the other words were the fox. Fox. U. Umbrella. Q. Followed by Q. Quilt. V. Zoo.